Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. Okey. So, pagi ni Mami nak sambung lagi. Okey, Mami nak bincang tentang masa contraction, okey, menggunakan sliding filament theory. Alright. Okey, so sebelum tu kita refresh sedikit, okey, berkenaan dengan thin filament kita. Alright. Okey. Ingat tak masa kita discuss tentang transmission of impulse dekat neuromuscular junction, okey. Akhirnya okey, pembebasan kalsium tu berlaku kan daripada sarcoplasmic reticulum. Alright. So sekarang kita nak tengok kalsium tu sebenarnya okey, macam mana yang membolehkan dia okey menyebabkan masa contraction tu berlaku. Okey, the thing is like this. Bila kalsium tu release daripada sarcoplasmic reticulum tu, okay, dia akan berkumpul dalam muscle fiber kita. Then, okay, kalsium kita tu nanti dia akan bind tau pada troponin ni. Kalau kita tengok, this is our thin filament, right? Di mana thin filament kita ni terdiri daripada troponin, structure yang warna purple ni. Right, and kita ada actin, structure yang warna coklat bulat-bulat ni, dan structure yang macam benang ni, okay, ini adalah tropomyosin. Alright, so kalsium tadi dia akan bind pada troponin tau. Okay, dia akan bind, nampak? Nah, ni kalsium kita, bulat-bulat warna hijau ni, dia akan bind pada troponin kita. So, bila dia bind pada troponin tu sebenarnya, okay, dia nanti akan menyebabkan tropomyosin kita ni bergerak. Okay, bergerak, bukan bergerak berlari pergi McDonald, tak. Okay, dia bergerak kalau asal kedudukan dia adalah okay, tropomyosin ni dia akan duduk atas ni tau. Dia akan duduk atas actin, the myosin-binding site ni. Bulat-bulat yang kecil, dia akan duduk atas tu. Okay, tetapi bila kalsium tu bind pada troponin, dia akan menyebabkan tropomyosin kita ni bergerak. Bergerak means dia akan teralih daripada the myosin-binding site. So, awak nampak macam ni kan? So, sekarang ni myosin-binding site tu is exposed, terdedah. Alright, okay, so that is what happened. Okay, apabila kalsium tu dibebaskan, is released daripada sarcoplasmic reticulum, dan dia bind pada troponin pada kita punya thin filament. Alright, okay, sampai situ boleh? Okay, so next. Okay, kita nak tengok actually apa yang berlaku kepada kita punya thin filament ni dan juga kita punya thick filament ni. Alright, and ingat semula kita punya thick filament ni terdiri daripada myosin, di mana pada myosin head kita ni terdapatnya enzim ATPase. Okay, kalau you tanya apa fungsi ATPase tu? Okay, ATPase tu fungsi dia akan hydrolyze, mean dia akan pecahkan ATP kita menjadi ADP dan juga inorganic phosphate. Alright, okay. So apa yang berlaku? Sejurus kalsium bind pada kita punya thin filament ni, right, ATP akan bind pada myosin head, right, and pada waktu ni, means pada state ni, kita punya myosin head masih dalam keadaan low energy configuration. Kalau you all tanya keadaan low tu macam mana? Okay, the thing is like this. You all bayangkan ini adalah myosin head awak ya. Okay, bila tidak ada tenaga, so dia lemah tau. Kedudukan dia begini. Okay, maknanya kita punya myosin head tu, kalau dalam keadaan low energy configuration, dia dalam kedudukan 45 degree. Right. Okay, boleh. Okay, but okay, bila ATP tu dihydrolyzekan oleh ATPase, nampak? Bila ATP yang ni tadi, dia dihydrolyzekan oleh ATPase, dia akan menyebabkan energi dibebaskan. Alright. Okay. So, energi yang dibebaskan tadi,
okay, akan menukar myosin head kita. Kalau asal tadi dalam keadaan low energy configuration, dia akan berubah kepada high energy configuration. Okay, perubahan dia begini. Kalau tadi dia macam ni kan, alright, tapi bila dia terima tenaga, alright, dia akan berubah dalam keadaan high energy configuration. Okay, right. Okay, so bila myosin head tu dah berada dalam keadaan 90 degree, okay, sebab dia dalam keadaan high energy configuration, you all nampak kan, okay, myosin head itu menyentuh, right, dia dapat menyentuh the myosin-binding site yang ada pada kita punya actin ni. Kalau tadi nampak dia jauh daripada myosin-binding site kan, alright, tapi bila dia berubah kedudukan dalam keadaan high energy configuration tu, nampak dia dapat menyentuh ataupun it can bind to the actin. So binding antara myosin head dengan actin kita tu, dia akan membentuk cross bridge lah. Okay, dia akan membentuk actomyosin cross bridge. Right. Okay. Seterusnya, okay, ADP ni, yang ADP dengan inorganic phosphate yang ada dekat myosin head ni, dia tak kekal lama. Sampai satu ketika dia akan release, nampak? Okay, dia akan remove lah daripada myosin head tu. And kita tahu, bila tak ada ADP, bila tak ada inorganic phosphate tu, kita punya myosin head akan berubah ke kedudukan asal, right? Dia akan berubah kembali. Kalau tegak macam ni, is dalam keadaan high energy configuration, tapi bila tak ada energy, dia akan turn back ke keadaan low energy configuration, alright. But ketika dia bergerak kembali ke kedudukan asal tu, sebenarnya dia akan menolak. Okay, let's say like this is kita punya myosin head. Atas ni adalah actin kita. Dia akan menolak, nampak? Okay, dia akan menolak actin filament kita ke tengah, right, to the center of the sarcomere. Alright. Okay, so proses ni dia akan berterusan. Right, means akan ada ATP yang lain bind semula pada myosin head dan berlaku proses yang kita dah bincangkan tadi, sehinggalah okay, menyebabkan muscle kita tu okay, is fully contract. Right. Okay, so that is lah macam mana okay, muscle kita boleh contract, okay, disebabkan kehadiran apa-apa impulse lah, okay, dalam pada sistem saraf kita. Okay, boleh. Alright. Okay, so Mami rasa sampai situ dulu. Okay, insyaAllah okay, nanti Mami akan share lagi perkara-perkara yang lain lah. Okay, stay tune. Bye.